reverse. Oh my god, that was bad. Wrong side. Ya, khabar semua. Deface dari FHUAB atau Cadix Malaysia. Harap semua dekat Malaysia semua PKP baik-baik belaka. Saya di sini dekat Melbourne untuk sekarang kita dah boleh keluar. Dekat 3 bulan juga lah. Dah tak fly. So hari ni, as you can see, nice day, big windy. Kali dapat test, dapat peluang nak test apa ni? Cadix Orca. Mana kalau siapa yang tak tahu, Cadix Orca ni dia punya function sama macam Hero 7, lebih kurang lah. 1080p 60 and 2.7 sorry 1080p 120 and 2.7 60. Dan dia punya wide view, I tengok dia punya in the camera view nampak pretty good. Nanti korang tengok lah sendiri macam mana, and you guys judge. Alright, for an affordable HD cam, nak bawa-bawa pergi Bandar, nak pergi Jahanam, daripada pergi Jahanam Hero 7 ke session, bit pricey kan. Mungkin benda macam ni kalau setakat kau nak bawa pergi Bandar, nak bawa pergi kira nak lenjan lah, yeah, I would suggest something like this lah kot. Maybe yeah, have a look, kita tengok dia punya result. Okay, thank you. Come from the camera.